Okay, assalamualaikum dan selamat sejahtera. Selamat datang ke channel The Rizwan. Okay, hari ini saya akan memberi info secara ringkas berkenaan dengan pengumuman rasmi oleh Yang Amat Berhormat Tan Sri Datuk Haji Muhyiddin bin Haji Mohd Yassin, iaitu Perdana Menteri kita, Perdana Menteri Malaysia, telah mengumumkan mengenai plan pemulihan lah untuk fasa yang keempat, iaitu fasa pemulihan. Okay, sekarang kita berada di fasa keempat daripada 6 fasa. Okay, jadi fasa yang kelima memperkasa dan fasa yang keenam menyusun semula. Jadi kita berada di fasa yang keempat, iaitu recovery, iaitu fasa pemulihan. Okay, seperti yang kita tahu semalam, Yang Amat Berhormat Perdana Menteri telah mengumumkan pakej, macam pakej rangsangan sebelum ni. Kalau sebelum ni dikenali sebagai prihatin, iaitu pakej rangsangan ekonomi. Jadi sekarang untuk fasa keempat, PM kita mengumumkan penjana, iaitu plan jana semula ekonomi negara. Okay? Atau secara ringkasnya penjana lah, dengan tema bersama menjana ekonomi di bawah penjana. Okay, di bawah penjana ini, kerajaan telah mengenal pasti tiga teras utama, iaitu memperkasakan rakyat yang pertama, kedua melonjakkan perniagaan, yang ketiga merangsang ekonomi. Jadi saya teruskan intipati-intipati penting secara ringkas. Memperkasakan rakyat dahululah. Okey, yang pertama memperkasakan rakyat. Okey, iaitu yang pertama, PM umumkan program subsidi upah akan dilanjutkan selama 3 bulan lagi dengan subsidi RM600 bagi setiap pekerja untuk semua majikan yang layak. Okey, jadi subsidi upah ni PM kita telah lanjutkan yang sebelum ni daripada pakej rangsangan ekonomi, iaitu prihatin. Jadi kerajaan telah lanjutkan selama 3 bulan lagi. Okey, seterusnya kerajaan ataupun PM ada mengumumkan bagi pekerja sektor pelancongan dan perniagaan aktiviti dalam senarai terlarang serta cuti tanpa gaji, majikan mereka boleh memohon subsidi upah. Okey, jadi untuk sektor pelancongan, majikan boleh mohon subsidi upah lah, ikut kapasiti pekerja dan mengikut bilangan pekerja lah, seperti yang sebelum ini. Okey, yang ketiga, menambah baik portal pengkhidmatan pekerja negara di bawah PKSO serta meningkatkan kerjasama dengan agensi pekerjaan swasta bagi padanan pekerja. Seterusnya, insentif dari RM600 hingga RM1,000 sebulan selama 6 bulan kepada majikan yang memberi pekerjaan kepada penganggur dan pelatih industri. Okey, ini peruntukan untuk majikan lah. Jika majikan ambil pekerja penganggur ataupun latihan industri ataupun LI, kerajaan akan memperuntukkan RM600 hingga RM1,000 lah untuk majikan, untuk membayar gaji kepada pekerja yang menganggur dan pelatih industri. Seterusnya, peruntukan 2 bilion untuk program peningkatan kemahiran tenaga kerja bagi meningkatkan keboleh pasaran penganggur. Okey, jadi ini untuk peruntukan untuk peningkatan kemahiran lah. Okey, membuka peluang pekerjaan dan meningkatkan perlindungan sosial kepada lebih 30,000 pekerja ekonomi gig melalui garan padanan bagi caruman KWSP dan PKSO serta bimbingan di bawah program GLOW. Okey, ini peluang pekerjaan. Okey, seterusnya, untuk memperkasakan rakyat, kerajaan juga membuat pengecualian cukai sehingga RM5,000 bagi pekerja yang telah menerima peralatan ICT daripada majikan untuk bekerja dari rumah. Okey, jadi pengecualian cukai RM5,000. Pelepasan kas cukai sehingga RM2,500 untuk pembelian peralatan ICT persendirian. Bantuan kewangan dan pelepasan cukai kepada ibu bapa bekerja bagi perbelanjaan berkaitan perkhidmatan penjagaan anak. Grant sehingga RM5,000 bagi pengendali taska yang berdaftar di bawah KPWKM. Okey, grant RM5,000. Jadi pengendali taska alert benda ni. Saya akan memberikan info selanjutnya. Setiap satu bantuan yang saya akan pilih nantilah, yang mana yang okey, saya akan buat satu video cast lagi. Memperkenalkan MY30 pas perjalanan bulanan tanpa had bernilai RM30 sebulan bagi mengurangkan kos pengangkutan harian rakyat selama 6 bulan. Okey, jadi selama 6 bulan rakyat berada di Kelang, dia ada tempat dia Kelang, dan semalam PM ada umum akan diberi pas perjalanan bulanan lah sebanyak RM30. Walaupun lebih, tetap RM30. Jadi jimatlah di situ. Sehari hanya RM1 saja kos pengangkutan yang akan digunakan oleh rakyat di kawasan tertentu lah. Kawasan yang diumumkan semalam, yang saya dengar semalam, Kelang lah.
Okey, bantuan tunai secara one-off sebanyak RM300 kepada ibu tunggal OKU dan sukarelawan program khidmat bantu di rumah dan geran kepada NGO terpilih. Okey, ini tunai RM300 tunai secara one-off kepada OKU dan ibu tunggal dan sukarelawan. Okey, peruntukan RM50 juta untuk skim kesihatan Peka B40 bagi menampung perbelanjaan pembiayaan saringan kesihatan. Okey, ini RM50 juta untuk skim Peka B40 yang rawatan di hospital kerajaan tu. Internet percuma sehingga 1 gig dari 8 pagi hingga 6 petang bagi tujuan pendidikan, berita dan persidangan video serta akses percuma tanpa had untuk laman web dan aplikasi seliaan kerajaan. Okey, jadi 1 gig ni akan diteruskan sehingga 31 Disember 2020 lah. 8 pagi hingga 6 petang untuk semua telco di Malaysia mengikut cara claim masing-masing lah. Okey, jadi itu saja untuk memperkasangkan rakyat. Okey. Jadi sekarang saya masuk kepada melonjakkan perniagaan, iaitu terus yang kedua, menggalakkan penyertaan perusahaan mikro dan PKS dalam aktiviti e-dagang dengan bantuan latihan, subsidi dan sokongan jualan oleh penyedia platform. Shop Malaysia Online menggalakkan perbelanjaan dalam talian di platform e-dagang melalui kod promosi dan voucher diskaun. Okey, bantuan geran dan pinjaman berjumlah RM700 juta bagi menggalakkan PKS dan syarikat di peringkat pertengahan ke arah pendigitalan operasi. Okey, My Assist MSME, pusat sehenti yang menyediakan pelbagai khidmat nasihat bagi menyokong pertumbuhan perusahaan mikro dan PKS. Pembiayaan PKS penjana sebanyak RM2 bilion untuk memberi pembiayaan sehingga RM500,000 bagi menyokong operasi perniagaan. Okey, ini untuk perusahaan kecil dan sederhana lah. RM1 bilion pembiayaan pelancongan penjana bagi menyokong PKS berkaitan pelancongan untuk beroperasi dalam norma baru. RM400 juta dana pembiayaan mikrokredit penjana oleh Tekun dan BSN dengan RM50 juta dikhususkan kepada usaha wanita. Okey, jadi untuk usaha wanita pun ada peruntukan RM400 juta. Okey, oleh Tekun dan BSN lah. Jadi ini saya akan mungkin next video saya akan buat insya-Allah setelah finalize oleh badan-badan tertentu. Okey, pembiayaan mudah sebanyak RM500 juta melalui PUNB dan MARA bagi syarikat Bumi Putera yang terjejas. Okey, ini untuk syarikat Bumi Putera yang terjejas pun kerajaan support sebanyak RM500 juta keseluruhan lah. Bantuan aliran tunai menerusi pembiayaan SME Bank untuk kontraktor kelas G2 dan G3 yang dianugerahkan projek-projek kecil kerajaan. Okey, menggalakkan syarikat berkaitan GLC dan syarikat besar mempercepatkan proses bayaran kepada PKS di sepanjang rantaian bekalan. Melanjutkan tempoh dan memperluaskan skop potongan cukai bagi perbelanjaan berkaitan pencegahan COVID-19 kepada syarikat termasuk bagi ujian saringan serta pembelian PPE dan pengimbas suhu. Mengurangkan beban kewangan syarikat melalui remisi penalti kepada syarikat yang lewat membuat pembayaran cukai cualan dan perkhidmatan serta pelanjutan bagi pelbagai potongan cukai dan elang moda dipercepatkan. Geran padanan berjumlah RM10 juta bagi menggalakkan aktiviti perusahaan sosial. Okey, ini geran padanan bernilai 10 juta. Rebate cukai sehingga RM20,000 setahun dan pengecualian duty stamp kepada PKS bagi aktiviti pencantuman dan pemerolehan MNA untuk menggalakkan penumbuhan PKS baru. Okey, itu adalah untuk melonjakkan perniagaan. Ini menumpukan kepada syarikat-syarikat Bumi Putera, syarikat-syarikat di Malaysia dan PKS lah, perusahaan kecil dan sederhana. Okey, ini adalah teras yang kedua. Sekarang saya masuk pada teras yang ketiga, iaitu merangsang ekonomi. Dana penjana bernasional bernilai RM600 juta bagi memacu proses pendidikan perniagaan dan inovasi. Nilai dana dipadankan sama oleh pelabur tempatan dan antarabangsa. Okey, National Technology and Innovation Sandbox dengan memperuntukkan RM100 juta diwujudkan bagi meneroka pertumbuhan teknologi dan inovasi dengan memberi kelonggaran peraturan bagi pengujian teknologi baru. Menambah baik sistem penyampaian perkhidmatan kerajaan melalui pendekatan pendigitalan perkhidmatan, contoh proses mematikan stem. Kempen beli barangan buatan Malaysia dengan saluran kas di platform digital bagi barangan dan perkhidmatan tempatan. E-penjana kredit e-dompet berjumlah RM50 yang dipadankan sama dengan baucer diskaun dan cashback dengan nilai RM50 bagi pembelian fizikal untuk warga negara berumur 18 tahun dan ke atas yang berpendapatan kurang RM100,000. Jadi kita akan dapat RM50 secara e-wallet. Jadi anda install dan daftar e-wallet dahulu sama ada Touch and Go, Grab ataupun Boost Apps
anda daftar dan verify dahulu, nanti kita akan dapat lah dalam bulan 7, mungkin dalam bulan 7. Mungkin ini yang diumumkan hari tu. Yang tambahan RM100 tunai BSH dan RM50 e-wallet tu lah. Mungkin inilah RM50 tu. Jadi standby, install siap-siap dan verify lah account e-wallet anda. Okey, pengecualian duty stamp bagi kempen pemilihan rumah bagi kediaman bernilai sehingga 2.5 juta, pengecualian cukai keuntungan harta tanah bagi individu sehingga tahun 2021 dan meningkatkan had pembiayaan bagi pemilikan harta tanah ketiga bernilai lebih RM600,000 semasa tempoh kempen. Okey, pengecualian cukai jualan 100% bagi kereta penumpang pemasangan tempatan dan 50% bagi kereta import. Pelanjutan waktu perkhidmatan dalam norma baru dipacu oleh sektor awam dengan melanjutkan operasi UTC seluruh negara. Mempromosikan Malaysia sebagai destinasi pelaburan bagi syarikat luar negara untuk memindahkan lokasi perniagaan melalui pelbagai inisiatif seperti pengecualian cukai sepenuhnya sehingga 15 tahun. Menyokong industri pelancongan melalui pengecualian cukai, pelancongan dan pelanjutan langkah cukai yang lain. Bantuan bernilai RM225 juta untuk sektor seni, budaya, hiburan, pameran dan acara melalui My Creative Venture dan MDEC serta kerjasama dengan sektor swasta bagi sokongan pemasaran, penyelesaian dan kandungan digital. Menyediakan RM350 juta bagi skim pembiayaan mikro, agro makanan dan menggalakkan pertanian bandar. Pengecualian duti ekspor 100% ke atas minyak sawit mentah, minyak isi rong sawit mentah dan minyak isi rong sawit proses dari 1 Julai hingga 31 Disember 2020. Menggubal rang undang-undang COVID-19 bagi pelepasan sementara obligasi kontrak dan mengelakkan insiden kebengkrapan kesan penularan COVID-19. Okey, terbitan sukuk prihatin bagi membolehkan rakyat terlibat dalam langkah-langkah pemulihan ekonomi. Pembiayaan bagi program-program pembangunan terpilih seperti perusahaan mikro, liputan jalur lebar di sekolah dan penyelidikan penyakit berjangkit. Okey, jadi itu saja mengenai dengan pelan jana semula ekonomi. Okey, pelan jana semula ekonomi negara iaitu penjana yang diumumkan oleh PM kita Tan Sri Muhyiddin Yassin. Okey, jadi memang banyak bantuan-bantuan yang diberikan oleh kerajaan dan kita rakyat, sebagai rakyat kita perlu bersyukur dengan segala bantuan yang diberikan oleh kerajaan sekarang, iaitu Perikatan Nasional. Jadi saya rasa itu saja dengan video saya kali ini. Saya akan stay tune dengan channel saya. Saya akan membuat lagi video-video berkenaan bantuan, syarat-syarat, cara mohon berkenaan dengan penjana inilah. Sekarang mungkin di dalam proses finalize untuk badan-badan tertentu untuk memberikan syarat dan cara mohon bagi bantuan-bantuan tertentu. Jadi saya harap anda suka dengan video saya. Kalau anda suka, jangan lupa subscribe, komen, like dan share. Assalamualaikum.